Nama saya Afif. Weh, Farhan, kau dengar tak haiwan baru yang dia baru jumpa dekat Malaysia? Oh, iya ke? Minggu baru minggu lepas dia jumpa. Tak pernah dengar pula. Tak silap aku, nama dia... Apa eh? Nak namakan benda ni apa eh? Ha? Hmm. Ha, okey dah tu kan? Ha. Skr from our jubu bazidia grew your mom gi riru guild. Ah, tu ya haiwan yang ada banyak kaki tu.